Berdiri. Yes. Di depan sini. Kita tengok payung, Okey. Okey. Kita jangan lupa. Pegang balik. Okey. Alhamdulillah, lega. Okey, alhamdulillah kita dah selamat mendarat. Jangan lari, tunggulah sekejap. Okey, okey. So macam best tak? Ha, best gila. Rasa nak fly lagi. Hey, korang kena cuba tau. Okey. Woo! Okey, thank you. Thank you for flying with us. Yes. Okay, high five sikit. Woo! Okay, bye-bye. Bye-bye.